Ha, cuma makruh ke haram ke nak wasiat tak sah. Nah, nak wasiat dekat orang suruh pindahkan apa kita punya mayat kalau kita mati ni, suruh pindah hantar pi Selangor ke Johor ke Sabah ke Sarawak ke mana ke, hak tu tak sah wasiat. Ha, jadi nah depa tak laksana pun wasiat tu tak ada masalah apa. Sambung kita sulah musibian tak mana lah, lupa masalah lagi ya. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa barakatihi fid darain amin ya rabbal alamin. Masalah ini satu masalah, haram ditanam dua mayat atau lebih pada satu liang. Kat ni muka surat 277 bawah sekali dia kata haram ditanam dua mayat atau lebih, ni lebih daripada dua, 3, 4, 5 ha? Ditanam tu pada satu liang. Liang kat sini guru saya kata lubang kubur. Liang dengan mana lubang kubur tu sendirilah, bukan mestinya liang lah. Jadi kita tanam dua mayat ataupun lebih, hak tu haram. Tapi dia ada khilaf, masalah ni ada khilaf lagi kita tengok. Dia kata apa, sama ada lelaki kedua-duanya mayat tu atau perempuan kedua-duanya mayat. Tak kira dua-dua tu lelaki. Dua-dua mayat hak kita nak tanam tu lelaki dua-dua ataupun perempuan dua-dua. Ni haram. Tapi kalau ada hajat tak apalah, lagi dia bincang ni. Atau lelaki yang haram dengan perempuan itu. Haram kat sini haram nikah. Lelaki yang haram ni haram nikah dengan perempuan itu. Mak dengan anak. Anak lelaki. Perempuan tu mak. Ataupun ayah dengan anak perempuan. Tu pun tak boleh. Melainkan melainkan hak ni orang panggil istisna pada kata haram. Maksudnya tak haram, pengecualian pada kata haram, maksudnya tak haram. Hak tak haram mana? Kerana hajat. Kerana hajat ni kerana keperluan. Kalau ada hajat tak haram. Misal contoh yang kata hajat tu nah, seperti sempit bumi. Bumi itu sempit, tanah sempit. Tu hajat tu. Dan banyak orang yang mati. Orang mati banyak, ramai. Jadi kalau nak buh asing-asing tu tak lepas pi ya. Kalau gitu boleh tak sekali lah. Tak sekali. Habis yang tu. Inilah hukum. Tapi letak tu lah perempuan dengan perempuan, lelaki dengan lelaki, ataupun mahram. Mahram lelaki yang haram nikah dengan perempuan tu tak apalah. Inilah hukum haram tu di sisi Romli, ni di sisi Sheikh Romli. Jadi di sisi Sheikh Romli dia kata haram. Adapun di sisi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Ni tok guru bagi Syekh Romli. Dan Ibnu Hajar. Anak murid. Syekh Zakaria Al-Ansari. Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari ni. Syekhul Islam. Yang mana bila disebutlah dalam kitab-kitab fiqh mazhab kita Syafi'i, bila sebut kata Syekhul Islam tak ada orang lain. Dia. Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari.
banyak lagi Syekhul Islam, tetapi yang famous sangatlah. Kalau orang sebut saja Syekhul Islam, tak ada kait apa dia lah. Ah, bukan. Ha, itu di sisi depa lah. Kalau kita tengok dalam kitab Fawaidul Janiyah Syekh Yasin, Ibnu Hajar pun dia kata Syekhul Islam. Dan Syekhul Islam kak. Ha, jadi Syekhul Islam ni ramai lah. Nah, Syekhul Azhar tu depa banyak yang Syekhul Islam lah. Tapi nah, kitab-kitab fiqh kita cam tahulah, bila sebut kitab fiqh kita ni mazhab Syafi'i, bila sebut Syekhul Islam tak ada orang lain lah. Hak ni Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Nah, Syekhul Islam tu dengan mana Syekhu Masyaikhi Ahli Islam. Guru bagi segala guru ahli Islam, orang-orang Islam. Nah, anak-anak murid dia pun untuk guru. Tu anak murid dia tu Syekh Romli, Syekh Ibn Hajar, Syekh Khatib Syarbini, hak ulama besar-besar tu nak murid dia belaka. Ni Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Ha, jadi dia kata apa? Adapun di sisi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dan Ibn Hajar. Nah, Ibn Hajar Al-Haytami. Dia kata apa? Haram ditanam dua mayat atau lebih pada satu liang. Nah, pada satu liang ni pada satu lubang kubur. Nah, bersalahan ni sifat bagi mayat tu. Nah, buat itulah. Sifat bagi mayat tu. Nah, mayat tu mayat mana? Yang bersalahan, yang berlainan jenisnya nya mayat tu. Hak tak sama jenis. Misal seperti lelaki serta perempuan, ha, tu lain jenis. Ha, tu yang kata haram. Haram tu kalau lain jenis. Ha, ni di sisi Syekh Ibn Hajar tu kata ada khilaf. Kalau Syekh Romli tak kira lelaki dengan lelaki pun tak boleh. Nah, ha, begitu. Tapi Syekh Ibn Hajar, Syekh Zakaria Al-Ansari, dia kata yang haram tu kalau lain-lain jenis. Nah, laki dengan laki, maksudnya kita faham kata kalau sama jenis, sama jenis tak apa. Nah. Nah, laki dengan perempuan tak boleh lah. Ha? Ha, jadi nah, yang bersalahan jenisnya seperti laki serta perempuan yang bukan haram nikah lah. Nah, perempuan hak bukan haram nikah. Kalau itu kita faham, kalau perempuan haram nikah tak apa boleh. Mak dengan anak laki yang tak boleh. Nah, ataupun bapak dengan anak perempuan dia tak boleh. Nah, itu. Ha, ni yang kata bukan haram nikah. Adapun jika mayat itu sama lelaki atau nah, sama lelaki satu atau lelaki sama dengan perempuan yang haram nikah. Ha, dia. Laki ni dengan perempuan yang haram nikah. Adik dengan kakak kan? Adik laki dengan kakak. Dua-dua mati. Nah, accident. Jadi bila accident mati terus dua-dua. Nah, jadi nak tanam kalilah adik dengan kak tu. Ha, dia kata apa? Atau lelaki sama dengan perempuan yang haram nikah. Atau mayat itu suami isteri. Nah, laki bini. Nah, jadi depa naik sebiji kereta. Nah, laki seorang, perempuan empat orang, semua bini dia. Aksiden jalan semua tu. Ha, ni laki bini-bini. Nah. Ha, jadi nak tanam sekali. Dia kata apa? Maka tiada haram ditanam pada satu liang darah. Nah, tu darah. Jadi masalah ni tu yang beritahu saya dah. Masalah ni dia ada khilaf lah. Cuma kalau kita ambil cermat sikit, kalau tanah tu luah, kita buat asing lah. Ha, itulah. Buat asing lah. Ambil cermat sikit pasal ada yang kata haram. Nah, jadi kalau ikut tu memanglah boleh kita taklik hak tak haram tu. Nah, tapi kalau lah boleh buat banyak lubang, buat banyak lah. Ha, itulah. Ha, walaupun kata tak haram, tetapi ni orang panggil istidrak pada kata tiada haram. Walaupun kata tak haram,
tetapi makruh juga. Makruh juga nak tak haram tapi makruh lah. Jadi dia makruh. Kalau kita tinggal buat macam ni dapat pahala. Makruh tu kait pada kata makruh. Syarat dia jika tiada kerana hajat, nak tak ada hajat. Maka jika kerana hajat, kalaulah hajat nak ada keperluan seperti sempit buminya, bumi ni tanah. Tanah tu sempit dan banyak orang yang mati. Lepas tu hak mati pula ramai. Maka tiada makruh. Nah, jadi hak ni tak makruh. Habis hang tu. Jadi masalah nak tanam satu lubang ni dia ada khilaf di di kalangan ulama Syafi'iyah kita lah. Nah, ulama mazhab Syafi'i kita ni khilaf masalah ni. Jadi kita boleh ikutlah mana-mana yang kita nak ikut tu intaha i'anah. Nak ambil dalam kitab i'anah muka surat 118. Ha, pendapat pun tak lari daripada kaedah, kaedah tak lari pada hadis. Dan macam tu. Ha. Wallah alam dalil depa tu kok mana. Nah. Nah, saya pun tak kaji dari sudut dalil tu. Cuma bila kata pendapat ni, pendapat ulama tu tak boleh kita kata hak ni. Hak ni bukan hadis ni. Ha, tak boleh lah. Ya? Sebab mereka pun tak lari daripada dalil. Mana boleh berkeluar pendapat ikut dan tu. Pandangan rasa-rasa tak boleh. Jadi dalil, ada dalil lah. Ada dalil, ada kaedah. Kaedah tak lari pada dalil. Kita tengok teman-teman yang berhubung. Hati-hati. Haa, siang-siang. Haa, boleh jadilah. Nah, boleh jadi dia pakai dalil kot. Nampak hak nu kuat lagi. Hak mai belah ni dia kata dah. Nah, hak tu bukan dalil larang ke. Ha, jadi dia duk berlaku bahas lah. Bahas. Habis yang tu. Lagi dia kata lagi masalah. Haram ditanam mayat pada liang yang sudah ada mayat dalamnya, dalam liang. Liang ni, liang lubang kubur. Nah, yang ada mayat dalamnya, dalam liang. Sebelum, yang kata haram tu. Haram tu sebelum hancur reput tulang-tulangnya, tulang bagi mayat tu jadi tanah. Ha, jadi kita faham kalau dah hancur reput dah tak apa lah. Jadi tanah habis dah. Han tu lama lah. Nah, tak ada apa lah. Buka apa, kita korek pun tak nampak lah lah. Ha, jenis macam tu tak apa lah. Ha, jadi haram. Nah, kita duk pi tanam apa mayat pada liang yang memang ada dah mayat kat situ. Mayat pun tak hancur lagi. Nah, tak hancur pun tulang-tulang dia lagi. Tapi kalau ada tulang, hak tu kena ubah lah. Nah, wajib kena ubah lah. Bukan nak buat lah, sagi kita bincang lagi. Nah, kalau jumpa beberapa, jumpa tulang. Tulang tak hancur ni. Jadi dia kata apa? Maka haram digali liang yang ada mayat padanya pada liang tu. Kalau kita tahu kat situ ada mayat tu haram. Sebab apa? Sebab apa yang kata gali tu? Digali tu alasannya kerana hendak tanam mayat yang lain. Nah, pasal kita nak tanam mayat yang lain, kita pergi gali tempat ada mayat tu tak boleh tu. Kait pada kata haram tu. Haram tu syarat dia mana? Jika sebelum reput tulang-tulangnya mayat tu. Mayat yang ada pada liang tu. Belum reput jadi tanah. Kalau dah reput tak apa lah. Lama dah kubur ni. Kalau gali pun reput tak ada apa lah. Hak tu tak apa. Kita gali lah. Habis hang tu. Masalah jika digali liang belum sempurna. Belum sempurna ni maksudnya tak sudah gali lagi lah. Baru duk buat tengok-tengok dia kata apa? Maka berjumpa tulang mayat. Tengok-tengok, oh, ada tulang mayat orang tu. Nak buat macam mana? Nescaya wajib kambus balik. Nak kena kambus balik lah. Kambus balik lubang tu. Dan haram gali. Nah, sampai sempurnanya liang tu. Nah, haram kita gali pula lah.
Nah, dah kita dah nampak dah ada tulang tu, maka hak tu kita kena kambuh balik dulu lah. Lepas tu, dan haram ditanam mayat yang lain padanya pada liang tu. Nah, pada liang yang kita gali-gali tak ada nak sempurna, tengok-tengok jumpa tulang. Aduh. Tu kalau cerita dia, cerita tak dah nak sempurna elok lagi, jumpa dah tulang. Tapi kalau dah sempurna dah, baru jumpa tulang. Gitu. Nah, kita korek-korek-korek dah elok dah. Tata, ceh, jumpa tulang juga sikit. Nak buat kan? Adapun jika sudah sempurna galinya nyaliak, baru berjumpa tulang mayat. Nah, lepas tu baru jumpa tulang mayat. Nah, tapi liang dah sempurna lah. Maka tiada wajib kampus balik. Dia hukum lain balik. Kalau tak sempurna, wajib kampus. Nah, wajib kampus balik. Tapi kalau dah sempurna dah, tak wajib kampus lah. Nah, tak wajib kampus lah. Lepas tu, hanya harus ditanam mayat yang baru padanya pada liang tu. Nah, harus boleh. Tetapi, istidrak pada kata harus. Tarik cakap balik. Walaupun kata harus, tetapi hendaklah ditolak ke tepi di satu tempat tulang-tulang itu. Kita tolaklah. Tolak, pitak kat tepi kat satu tempat tulang-tulang tu. Lepas tu buat masuk mayat baru. Nah. Dan haram diletak mayat di atas tulang itu haram lah. Biar api lah tulang orang tu. Bubuh mayat atas tulang tu. Itu haram hukumnya. Nah, haram. Tidak pun tulang tu buat naik lah. Biar duduk atas darat lah. Tulang dah pun. Nah, hari tak boleh. Nah, tak boleh buat macam tu. Jadi kita tolak tepi bagi dia duduk setempat. Nah, lepas tu kita buat masuk mayat bagi tak kenal dia lah. Nah, tak kenal tulang-tulang tu. Tu cara kalau kita korek-korek dah elok dah jumpa tulang. Tu. Habis. Besok. Oh, hello. Nah, ada orang, ada jadi kan benda ni. Tak apa, kita impun tak setempat lah hak dia tu. Nak hak tulang hak lama tu. Nah, dia gali cari lagi. Nah, mana bahagian kaki, mana tengkorak dia, tak payah. Nah, bungkus balik tak setempat. Tak setempat. Buat aku tu lah. Ni wajib kita kena hormat kat tu. Nah, dia pun mayat orang kita juga. Nah, orang Islam kita. Habis yang tu. Lepas tu, intaha selesai tu ambil dalam kitab i'anah juzuk yang kedua, muka surat 118. Habis yang tu. Masalah lagi. Ni satu masalah lagi. Haram dibawa pindah mayat yang mati. Nah, haram kita buat pindah mayat yang mati pada satu kampung. Kampung tu yang ada kubur di kampung itu haram. Nah, haram. Ha, itu. Nah, tapi ada khilaf yang risau lagi. Ha, ada khilaf. Nah, zaman Azad. Dia suka bagi terkejut dulu. Allah, haram tak ada. Lari balik, tak ada minyak habis. Tak ada pakai haram tu. Katalah kawan tu mati dekat arau. Arau ada kubur nak untuk simpan mayat ada. Kita nak pindah hok mai kangak tak boleh. Nah, tak boleh buat kerja macam tulah. Nampak. Jadi belum tanam kan? Sebelum. Nah, ni kata ni cerita dia mayat tu mati kat situ. Kat situ ada kubur. Terang itu kan? Nah, tanah itu. Faham. Ni bukan cerita dah tanam, lepas tu korek, piubah dah. Bukan tu. Nah. Ni mati. Dia mati. Kat mana dia mati? Dia mati kat kampung tu. Kat situ ada kubur lah. Nah, tanam kampung tu. Tu lah. Tak apa tu. Tu yang kita kena dengar lagi tadi. Nah. Sabar. Nah. Kalau balik tak boleh jam. Nah, abang. Jadi haram buat pindah mayat tu. Ha, mati pada satu kampung. Kampung tu yang ada kubur di kampung tu. Kalau tak ada kubur tak apa.
Kampung tu tak nak gubuk, boleh lah orang lain. Ha, tak apa. Haram diwak pindah tanam di kampung yang lain. Nah, haram. Haram. Melainkan istisna pada kata haram. Tak haram. Hak tak haram lah. Kerana air atau selut. Oh, kampung tu kalau tanam ayak. Nak ayak selut ni maksudnya ayak ataupun selut yang membasahkan mayat ataupun kapan bagi mayat. Ah, ha, gitu. Nak ayak ataupun selut ni, ayak atau selut ni yakni yang membasahkan mayat ataupun kapan bagi mayat. Ah, ha, gitu. Waktu tu baru boleh pindah. Tapi kalau tempat tu kubur okey, tak ada ayak pun, tak ada nak apa. Kita kata ayak takung ke korek apa, tak ada. Memang tempat tu tanah dia pun tinggi apa semua. Ah, tanah itu lah. Nah, tanah itu. Habis tu. Ha, tu satu pendapat. Dan kata qil, ha, ni yang lega ni. Nah, ha, tang ni lega ni. Dan kata qil, kata sebahagian ulama lah. Qil ni qala ba'dud ulama. Tapi dah bila sebut kata ni kata sebahagian ulama, maksud dia qil ni dalam kitab fiqh halunya dhaif lah. Nah, ha, isyarat kepada dhaif. Tapi walaupun dhaif boleh nak beramal, tak ada masalah apa. Nah, nak beramal untuk diri kita boleh, tak ada masalah pun. Cuma nak fatwa tu lah. Kecuali hajat. Zaman kita ni hajat sangat lah. Nak hajat. Payuh lah nak pergi duk tanam dekat kampung orang tu. Kan tak tahu. Alah, tengah tu dia tak bagi. Yalah. Ni payuh cerita lah. Amal kita ni. Jadi dia kata apa? Dan kata qil makruh bawa pindah mayat tanam di kampung yang lain. Makruh. Nah, makruh. Habis yang tu. Ha, jadi hak ni masalah tak boleh buat pindah, hak yang kata haram tu dia ada khilaf. Nah, dia ada khilaf kat itu. Dia kata apa? Dan tiap-tiap dua kaul itu. Ha, tiap-tiap dua kaul, dua pendapat tu. Satu pendapat yang kata haram buat pindah. Yang kedua pendapat yang kata makruh. Tiap-tiap dua pendapat tu tiada sah wasiat suruh bawa pindah nak tanam di kampung yang lain. Tak sah wasiat. Tak sah. Sebab wasiat dia tak sah pada perkara yang haram dan makruh. Tak sah. Ni ayah nak pesan siap-siap ni kat Ham. Nah, kalau ayah mati kat sini ni, nak bawa pergi tanam kat Kedah. Ayah tak mau. Oh ni. Lagi mereka tak talqin, mereka tazkirah sejak ini. Ya, nak. Contoh-contoh. Dah tak boleh. Pesan itu tak terpakai. Nak pesan. Wasiat ni pesan lah. Nah, kita tinggal pesan. Nak wasiat siap-siap kat Ham. Dan nak suruh pindah, pergi tanah orang lain. Tak boleh. Nah, tak boleh. Tak sah wasiat. Kak-kak mati tu suruh buat pergi dia. Ya. Dia kalau ikut macam tadi lah. Dia lebih kuat tu dia jadi makruh lah. Nama makruh. Hak ni lah, hak kita ikut tu qaul makruh lah. Ikut qaul makruh tu, dia makruh lah. Kita buat pindah tu. Makruh ni bukan betul mayat tu, betul orang yang buat dia tu lah. Jadi kalau ikut dia, tanam tempat yang dia mati. Dr. Harun tu, Amerika. Apa? Ha? Ha, tu lah. Dia pun tak pergi buat balik. Nah, kalau betul nak buat balik tu, buat tu boleh buat tak? Ha, boleh buat tu kat ni. Takat duit tu pedik sangat lah bayang. Nak depo duit banyak. Nah. Ha, tapi dia hebat lah. Jadi dia kata mati kat itu, kat itu lah. Nah, Nabi kita tang mana wafat, tang tu lah. Ha, tang tu. Ha, tu Nabi kita. Habis tang tu. Ha, jadi macam tu lah. Ha, ni hukum dia macam tu lah. Hukum dia, jadi kalau kita buat pindah tu, nak makruh lah. Kalau kita ikut qil tu makruh. Ha, cuma
makruh ke haram ke nak wasiat tak sah. Nak wasiat dekat orang suruh pindahkan apa kita punya mayat kalau kita mati ni, suruh pindah hantar pi Selangor ke Johor ke Sabah ke Sarawak ke mana ke, hak tu tak sah wasiat. Jadi nah depa tak laksana pun wasiat tu tak ada masalah apa. Nah. Seperti nak misal dia mana? Tengok dia kata seperti wasiat suruh bawa pindah pergi tanam bersama-sama ibu bapaknya. Ha tengok. Nanu mak pak nu Melaka. Nah, dia pesan dia dah. Nah, ayah mati nanti hang bertanam dekat ayah apa tok wan hang lah. Nu Melaka. Nah, jadi tak sah wasiat tu. Atau adik beradiknya nah, ataupun adik beradik dia atau dekat masjid nah, pi kubur ni lah dekat dengan masjid kubur kat itu nah, iaitu wasiat tu, wasiat suruh bawa pindah pergi tanam bersama-sama ibu bapa tu, iaitu tiada sah wasiat sekalian itu, semua tu tak sah nah, tak sah. Sebab kalau kita ambil hukum yang ringan pun makruh pun tak sah dengan wasiat. Bukan kata ambil hak berat, berat haram telah makruh pun tak sah dengan wasiat. Haram tak elok cerita lah. Nah, hak tu lagi-lagi lah tak sah. Habis hang tu. Masalah. Nah, ini satu masalah. Ha, kita ni dia masalah banyak. Nah, masalah ni, masalah ni, masalah, masalah. Nah, jadi tu kadang-kadang hak pelik-pelik pun. Nah, tapi boleh kata banyak tu yang penting-penting lah. Sebab tu cara Tok Guru Haji Cik ni dia karang ni, dia omel benda penting-penting tu sampai tak tahulah takat duk baca kitab ni, ni orang ni berminat untuk mengaji. Nah, kitab dia. Jadi dia omel sungguh masalah tu masalah penting-penting. Hak pelik pun ada lah juga. Nah, hak tak berlaku pun benda tu. Jarang, bukan tak berlaku. Nah, jarang-jarang sangat berlaku. Tapi dia omel juga. Tengok dia kata apa, masalah bawa pindah mayat supaya ditanam di Mekah. Nah, hak ni. Nah, hak ni dia hukum lain sikit. Nah, hak ni hukum lain. Masalah bawa pindah mayat supaya ditanam di Mekah atau di Madinah atau Baitul Maqdis. Nah, Maqdis boleh baca, Muqaddas pun boleh baca. Nah, Muqaddas pun boleh baca. Muqaddas ni yang disucikan. Jadi dia kata apa? Bawa pindah mayat supaya ditanam di Mekah atau di Madinah ataupun Baitul Maqdis. Hak ni dia kata maka tiada haram dan tiada makruh. Haram pun tak, makruh pun tak. Nah, kalau pi tiga tanah ni tak haram. Madinah boleh, Mekah boleh, ataupun Baitul Maqdis pun boleh. Kalau boleh masuk pun lah. Puak Israel tu sekat tengah jalan. Nah, pi perang dia ada no. Senang. Nah, kalau berarti kat Baitul Maqdis kan. Pi perang dia ada no. Jadi nak abang kata hak ni haram pun tak, makruh pun tak. Lepas tu apa hukum dia? Bahkan sunat. Sunat pula. Nah, sunat. Sunat bawa pindah tanam di tempat itu. Nah, sunat kita bawa pindah mayat ni pi tanam kat sana. Sunat hukum dia. Tapi nak jadi sunat tu kait pada kata sunat. Syarat sunat tu selama ni syarat nak jadi sunat ni. Kalau tak ada syarat ni tak jadi sunat kan? Mana sunat tu selama tiada takut jadi busuk kerana lambat sampai. Selama tak takut lah. Ni kalau makan masa perjalanan tu busuk gutung mayat tu. Hak tu haram ni. Nah, haram balik kita buat pindahnya tu. Nah, jadi syarat nak menjadi sunat buat pindah pi salah satu daripada tiga tempat tu lah. Nah, selama tak busuk. Maka jika takut busuk mayat itu, kalau takut busuk mayat tu,
Sebab apa busuk tu? Alasan busuk tu kerana lambat sampai. Nescaya haram bawa pindah ke tempat itu. Ke tempat itu ni, ke salah satu tempat itu. Nah, salah satu tempat tu kita nak bawa pindah, hak tu hukum dia haram. Nah, haram kalau lambat lah. Menyebab lambat tu, dobit lambat tu mana? Busuk mayat. Tu dobit lambat. Jadi kalau tak menjejahkan bau busuk, maksudnya masih cepat lah. Nah, tak apa, tak berubah bau lagi. Tu masih cepat lah. Mana? Tak, dia kira rolik masa nak pi tu. Nah, kalau ikut besok ni berubah bau dah. Dia kira apa? Habis. Lagi dia kata lagi masalah makruh bubuh mayat dalam keranda yang ditanam akan dia akan mayat tu. Ni geng. Bukan kata sini lah. Negeri lain pun banyak buat kan ni lah. Buah mayat dalam keranda. Jadi dia tak buat liang lah. Liang apa? Liang syik ke? Liang lahat ke? Mana-mana liang pun dia tak buat lah. Cerita dia. Dia buah keranda tak tu. Dia tanam kelingan keranda tu. Apa hukum dia? Dia kata apa? Masalah makruh bubuh mayat dalam keranda yang ditanam akan dia akan mayat tu. Serta kerandanya keranda mayat. Makruh buat tu. Sebab apa makruh? Datuk guru saya dia buat alasan kerana mensia-siakan harta. Sebab dia masuk dalam kata mensia-siakan harta tu. Kayu tu. Tidak boleh buat dinding-dinding rumah apa. Ni bertanam tu pun ingat Jadi makruh. Nah, makruh buat macam tu. Melainkan, hak nak tak jadi makruh pun ada juga. Tapi dia kena ada syarat dia lah. Melainkan kubur itu selut, lumpur atau air yang jadi basah mayat atau jadi basah kain kapannya, kain kapan mayat. Waktu tu baru tak makruh. Bahkan wajib kita kena letak dalam khana lah. Wajib kita kena letak dalam khana. Mana? Seperti kebanyakan tempat di negeri Kedah. Tu dia lah. Negeri Kedah. Banyak tempat dia dan jenis selut. Lebih korang lah kita. Lebih korang lah. Jenis selut lumpur ni bila kita buh ni dengan kain-kain kapan ni basah. Kalau kita buh lah Qadah lah. Kebanyakan tempat di negeri Qadah. Sebab Qadah ni dia asal dia mangkuk. Tak tahulah saya dengar satu sejarah tu. Seorang Syekh Yaman tu. Syekh apa? Abdullah. Tengok dekat Gunung Jerai tu. Dia naik atas Gunung Jerai tu, dia tengok. Daripada atas tu, tengok negeri Kedah ni, bentuk dia macam mangkuk. Ada padi buat semua tu. Tu dekat Qadah. Qadah ni mangkuk lah. Negeri. Tu maksud Qadah. Kalau orang Kedah, orang bang lagi. Lawak lah tu lah. Geng Kedah lagi marah. Tak panggil dah dia bang. Ustaz ni tak boleh panggil main Kedah ni. Kita sejarah kita pun dulu ni kita asal daripada Kedah juga. Asal daripada Kedah. Tu asal kita macam tu lah. Habis tu. Jadi nak abang kata, nak cerita abang. Ni negeri Kedah ni dia kata banyak. Jadi boleh jadi lah. Bila ada bentuk mangkuk macam tu. Dia dah ada ayam. Tapi tu nama lah. Jadi nak abang kata, dan kalaulah ada lumpur ke, ada ayam ke. Selut lumpur ni lah. Kalau selut biasa dia tak basah apa, kerai lah. Tak ada masalah apa lah. Ni selut lumpur. Cangkulah lumpur.
Nah, jadi nak abang kata basah kapan-kapan, basah mayat gitu. Ah, maka dia kata apa? Maka tak kala itu. Tak kala itu ni tak terkala kubur itu selut lumpur atau air tu yang jadi basah mayat atau jadi basah kapan tu. Ha, bohong tu. Tak kala itu tak kala kubur itu selut tu wajib ditanam mayat dengan kerandanya, keranda bagi mayat. Ha, wajib tu waktu tu. Wajib kena buh keranda. Tapi keranda dekat pula bukan keranda macam kita tu. Keranda tu yang tidak boleh masuk air ke dalamnya nya keranda. Ha tu. Keranda tak boleh masuk air, keranda kita masuk air bawah tu. Siapa tak buh? Ha? Oh, turih pula kain. Nah, bukan kata ni. Tak ada ni juga. Ha, jadi kita nak buat kerana hak tak masuk ayak buh tu. Buh tu. Ha, dah. Kalau kita tak buh, saya basah. Kalau itu ni dia hapak dah waktu ni. Nah, kena rapatkan apa, kerana-kerana tu, papan kerana tu kena bagi rapat-rapat lah. Dia buh apa tu? Dia buat bahasa apa tau. Buat macam orang buat peru tu. Ha? Ha, gegala lah. Gegala lah. Dia buat tu. Maksud dia kata gegala. Dia pun tak tahu. Hak mana satu. Dia macam gam kan macam mana? Dia pelekat tu lah. Gegala tu. Gegala ni macam damak tu. Dia membuh macam cat tu. Sapu lah. Nak bagi ayam tak masuk. Bakar buh macam tu lah. Tak apalah. Buat macam tu lah. Lagi ayam tak masuk. Macam mahal sikit. Kita kira kan. Ha? Kita mesti ke lah pandang tu. Kalau mati dia kita tanya pandang. Dah. Dia bukan dia jadi biasa. Biasa macam tu. Jadi satu. Lepas tu orang pula hak ni bukan dia ngaji tu mana pun. Tertanya liang lahat tu dia nak. Dia tahu saya elak liang tu dia ingat lubang kubur tu. Bukanlah tu nak. Liang ni kita buat pula tu. Dah tu orang panggil liang. Tengah tu saya tanya tengok geng tu liang tu hak mana liang tu. Hak tu dia kata. Hak korek tu liang. Liang korek dah liang. Padahal bukan buat liang pun. Nah tak buat pun. Nah. Lubang tu nah lubang tu korek dah. Lubang kurung tu. Nah liang kita tak buat. Oh kita buh kandar tu kan. Nah. Tu cerita kita lah ni. Aiku. Tempat yang tak nak ayak pun. Boleh juga tak apa lah. Makruh. Makruh. Kenapa? Orang buat kerja tu makruh. Ya. Habis yang tu. Jadi, tu cerita dia. Law lah. Korek behu lah halunya. Nah. Ada lagi korek dengan orang. Payah cari. Ada lah. Tapi cuma setengah tempat lah. Kena kerah-kerah tak boleh pergi kak orang tu. Tempat yang pun tak cari lagi dia keluar. Tau harga naik apa abik hu. DC naik ni. Kan abik hu dapat subsidi kak. Okay, korek liang. Korek hu. Dah cek ni. Harga korek nah, lubang kubur tu. Lagi dia kata lagi yang makan model mu. Dia kata, maka haram berdosa ditanam mayat dengan tiada kerana yang tiada boleh masuk ayam. Haram lah. Kalau tempat hak jenis ada ayam tu wajib lah. Wajib kita kena buh kerana dah waktu tu. Haram pula kita biar bubuh sampai apa basah kain kapal mayat tu haram. Maka wajib ia. Ia siapa ni? Ia seorang yang tahu lah. Gitu. Seorang yang tahu. Bukan ia mayat. Nabi buh ia mayat tak kira ha kacau. Nah, wajib ia orang yang tahu tu beritahu kepada orang yang awam. Orang awam banyak tak tahu macam ni. Nah, wajib kena bagi tahu lah orang hak tahu tu bagi tahu lah.
kalau tempat tu bahasa hak ni apa mayat tu, nah kita buat kandar hak hak apa hak tak tak boleh masuk ayam. Ha tu. Buat tu lah. Dia boleh duit juga dengan kandar tu, dia boleh cah mahal sikit. Nah hak tu payah sikit nak buat pasal kandar hak dia biasa buat tu. Bila dia haram tu dia kena buat. Ha? Bila dia haram tu dia kena buat. Mana jadi? Hukum haram tu. Kena bertawak. Nah. Bila hak ni nak kena korek balik, tak payah lah. Nah, tak payah korek balik. Dia bukan masalah tak apa, tak mengadap kiblat apa semua ni. Hak nak kena korek tu masalah tak mengadap kiblat ke, tak mandi ke, tak mandi je. Ha tu kena korek balik lah. Ha ni kena taubat lah dengan Tuhan. Habis yang tu. Dan sunat orang yang memasuk mayat ke dalam kubur itu. Ha ni orang yang buat masuk mayat dalam kubur tu, sunat buat apa? Baca. Dia baca ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah sunat buat macam tu. Nah jadi orang hendak buat masuk mayat dalam kubur tu, nah jadi waktu masuk tu kita baca tu bismillah dengan nama Allah, wa ala millati di atas millah agama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah lepas tu buat turun mayat tu. Ni ambil dalam kitab apa pula ni? Intaha bab sunat baca ni sabil ni sabilul muhtadin, nah ataupun pondok atas sabilal, nah sabilal kitab sabilal muhtadin. Ha, ambil dalam kitab tu lah. Yang itu ni nak hutan dalam dalam kubur je yang kubur tu. Hak tu bukan waktu nak memasukkan mayat. Hak tu dah mayat letak lah, memang duduk dalam lah. Hak ni baru nak buat turun. Nah jangan ni, jangan apa? Jangan silap. Nah waktu nak buat turun, bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waktu nak tanam, apa waktu dekat nak tanam lah. Nak ambil raut-raut tanah sikit lah, pegang genggam tu, bubuh hak sebelah kepala dia, arah kepala dia. Lepas tu baca lah. Hak macam kita ngaji tu. Kalau lupa buat kita sulam ni. Nah. Nak buat kita sulam. Sebab sambil duduk pegang kita tu. Nak buat. Tak ada masalah. Habis hantu talqin. Nah, ni masuk masalah talqin pula. Talqin ni kena main layu ngirban lah. Nah, dia masuk tajuk lain lah. Jadi kalau kita nak pi ni, tak ada habis. Nah, tak ada habis. Talqin ni saja makan. Nah, dua muka lebih ya. Dua muka, tiga muka. Nah, tiga muka tak dah habis. Nah, tak dah habis bab talqin. Ini minggu depan kita tengok masalah talqin ni.